Oh, jadi kat sini macam love, eh. Mak love, mak love kat sini. Pi mandi apa? Cepat pi mandi, go. Cepat pi mandi, mak kata pi mandi, pi mandi, pi mandi. Cepatlah pi mandi, mak kata ni, pi mandi ke? Ni tak ada pukul 12 dah pi mandi ke? Mama nak pergi klinik, mama nak pergi cucuk Ashwara di love. Ambil mandi dah. Han tak mandi, memang tak bawa. Okay, you kena ambil mandi. Lagi ambil mandi. Nu, belayak kan ada dua. Han ni, ingat belayak ada satu. Belayak kan ada dua. Belayak bawah ada. Belayak atas ada. Hai, Assalamualaikum. Selamat tengah hari semua. Yang menonton siaran semua bilas. Ni, rindu bedak ni. Udah. Bila nak pergi klinik, San. I nak pergi cucuk Mek Wara. Hai Nabila Idris, hai Jua, Umi Hani, Assalamualaikum. Ni, masak nasi tengah hari apa hari ni? Saya hari ni masak lemak cili api goreng ikan, settle. Masak dua item tu dia, sedap. Ah tu dia. Lama tak tengok live. Gitu Nabila, rindu dah. Bila buat video, bila live dekat Titi juga. Hari ni rasa macam, eh lama lah tak ber, apa? Dekat muka buku ni. Ah tu dia. Siapa yang rindu Beras punya makeup live, boleh tengok. Saya nak bersiap, Sat. Saya nak pergi klinik. So hari ni saya buat makeup untuk macam daily lah, untuk senang kan. Loko mana kau? Ada dekat bawah tengah tidur. InsyaAllah kalau dia bangun sikit, saya ambil dia on my neck dekat live. Hai Kak Mila, cantik sangat, cute lah. Tak makeup pun dah. Ya Allah, terima kasih lah ya. Kembang bungkuk ni. Oh dia. Okay. Mila nak buat makeup simple. Okay, so you all yang mana yang tengah boring, tak tahu nak buat apa, bolehlah tengok Mila nak buat makeup simple ni. Okay. Mila nak buka lagu, kita nak buka lagu. Dekat Facebook ni, dia ketat sikit. Dia kalau kita buka lagu ikut-ikut dan, oh, dia gaduh nak ni. Blok kita punya lagu kan. Okay, Sat. Nah, Bila buka lagu yang sedap sikit. Nak buka lagu apa, weh? Bila tak tahu nak buka lagu apa dah, weh? Kalau dekat TikTok, kalau kita live, kita buka lagu menatang apa pun okey. Tak ada masalah. Okay. Okay. Saya live dekat natural lighting je. Sebab Bila sebenarnya saya apa tengok dekat belakang. Gitu. Ah, lawa tak? Weh, lawa tak? Sebab ni, tu dia pemandangan depan Belas punya studio sekarang ni. Belas live dekat depan lighting. Masya Allah. Subhanallah. Pemandangan ciptaan daripada Allah. Ha, video. Eh, awak tak dengar aku punya lagu ni lah. Cantik kan? Ani Belas punya view dekat bahagian depan muka Belas. Masya Allah. Belas, buatlah pre-love baju Ashwara, insyaAllah. Kita Belas tak mau buat pre-love, Belas nak bagi je. InsyaAllah nak. Hai Riha, ceria selalu. Nampak tak cantik kan depan muka Belas ni, pemandangan depan muka Belas ni. Tu dia, okay. Saya tak pakai, tak ada ring light ke apa, tak ada. Okay. Hanya ada muka Cik Belas saja. Kita zoom sikit boleh tak? Baby, okay, oh, voice of my baby, oh. Cantik kan? Depan lah, oh, gila. Saya view tengok, tak gaduh pergi New Zealand, ya? Tak gaduh pergi New Zealand. Gunung Riang is mine. Tu dia, Gunung Riang. Nampak tak Gunung Riang tu? Tu dia. Tu dia, Gunung Riang kata tu. Woi lah tu. Allah. Cantiknya pemandangan, cantik gila. Okay. Okay. Siapa yang suka love dengan makeup, dan hari ni saya nak berkongsi rezeki untuk live yang Belas buat live sekarang ni. Hari ni bertarikh berapa? Hari ni kita berapa bulan dah, weh? Hari ni kita dah 26 bulan 11. Saya tak sabar nak buat kelas makeup untuk bulan 12 ni. Ada tak kat sini yang dah daftar Bella punya student? Okay, tak sabar nak jumpa hampa bulan 12 ni, insyaAllah. Dekat area Shah Alam, KL dan juga Putrajaya dah penuh. Alhamdulillah, syukur-syukur. Alhamdulillah. Tu dia. Okay. Okay, saya nak kongsi rezeki untuk pagi, untuk tengah hari ni. Siapa yang share this live, Belas nak bagi bedak tabak muah Belas untuk 5 orang, okay? Untuk 5 orang. Senang dia. Dia share video ni dan juga tulis kenapa suka tengok live muah Belas. Kenapa suka visit Belas punya page Makeup by Belas. Belas nak bagi untuk 5 orang
yang bertuah dapat bedak tabuk muah Bella secara percuma. Bella sangat umum dekat IG story. Bella punya story tau. Dekat page. Apa kena tengok. Hari ni juga. Tu dia. Kelantan bila? 2023. InsyaAllah Bella akan open tak lama lagi. Tengok ni. Aku tak tahu kalau aku dah tabak. Okay, lagu ni memang mak lagi lah. Mana tadi lagu tadi lah? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Makeup dah pergi klinik. Sekarang ni saya nak buat kening. Okay. Saya tak letak ada kening cacok apa semua. Saya terus letak fix brow daripada Sugar Gold. Senang je. Yang ni untuk orang yang tak berapa nak pandai lukis kening. Dia kena tengok ni. Nak book kelas. Jacqueline. InsyaAllah ni. Untuk book kelas. Awal tahun 2023. Bella akan bagi tahu lagi. Okay, Bella nak tunjuk tutorial ni. Makeup untuk daily boleh. Makeup dari klinik boleh. Makeup dari office. Nah, kalau nak convo pun boleh. Tak ada masalah untuk look ni. Rumah Bella jauh tak daripada Taman Jubliman. Dekat je, 5 minit je. Okay, Bella letak fix brow. Tengok ni. Bella buat kening. Tengok, saya nak tunjuk cara-cara yang nak buat kening. Okay. Yang ni untuk orang yang tak berapa pandai untuk buat kening lah. Bila dia lukis pun nampak macam tak cantik. Dia nampak macam cincan kan. So, ambil fix brow ni saja. You dububuh dalam kening you je. You letak dalam kening you macam ni je. Ikut you punya bulu-bulu kening you. Oh my god, so stunning. Gitu. Weh. Apa letak macam ni? Ni muka toge Bella. Muka toge muka Bella macam ni ya. Ada peta-peta. Peta-peta biasa lah ya itu. Allah. Terwana pula dah bahagian bawah ni. Ha, make hang. Nabilah, what you doing? Okay. Belas ni. Okay. Ambil fix brown ni sebab dia colour. Belas pakai coat brown. Okay, coat B ni dia. Nama dia brown lah. Tu dia. Okay, saya letak fix brow daripada Sugar Gold. Saya letak macam tu je. Pastikan bahagian depan jangan letak. Yang ni aku dah habis beratus kali dah. Daripada anak seorang sampai ke anak nombor 4. Bahagian depan jangan letak fix brow ni. Kalau hang letak fix brow ni, habis sis. Cincan sis. Ambil sikat, lepas tu kita blend. Dekat bahagian depan kita tolak naik atas macam tu. Gitu. Tu dia. Fix brow ni harga dia RM29. Allah terlajak tu bini pula dah. RM29 je. Memang highlight lah tu. Makeup ni. Kalau nak makeup pergi keluar dengan dating dengan lelaki pun boleh. Siapa yang tak suka makeup tebal-tebal kan? Sebab Bella rasa macam kena tunduk sikit bila punya phone. Tu dia. Siapa yang tak suka makeup tebal-tebal. Hang kena buat makeup lagu ni. Makeup lagu ni jangan risau lah sebab dia simple je apa. Ni tak kadang nak lukis. Tak kadang nak buat apa. Ambil je fix brow tu. Letak kat kening. Zaz letup sis. Tu dia. Sat nampak macam boh hanum sikit lah. Kita nak adjust tudung kita sikit. Nampak hanum elok ayo sis. Tu dia. Nampak hanum elok sis. Ayah kita buat lagu tu sis. Biasalah nyusu sis. Tu dia. Biar dia buat lagu tu. Nampak hanum elok. Sungguh berapa jitak tapi nampak macam hanum. Letak lagu tu. Okay, nice. Tu dia. Okay. Sekarang ni, walaupun saya pakai fix brow saja, ni dia fix brow daripada Sugar Gold. Harga dia RM29, dia ada light dan juga brown. Saya pakai hari ni, colour light. Colour brown. Ya Allah, belas. Nak pergi klinik, Zat. Nak baca, Zat. Nak pergi klinik. Untuk apa, Bella? Ashwara cucuk 3 bulan. Okay. Hari tu dia tak sihat. Doktor kata tak sihat, tak boleh cucuk lagi. Sebab dia ada sesama, kan? So, Alhamdulillah, dah hari ni dah sihat. Saya sihat lah. So, doktor kata, okey boleh mencucuk. Kalau nak sihat, kena mencucuk, ya. Yeah. So, saya kena mencucuk lah. Okay. Bella Samir, Rifa. Concealer Rifa. Siapa yang dah share, komen, done. Tu dia. Kata Bella, saya dah share, Bella. Saya akan nampak dia punya. Siapa yang share, dekat Bella punya view. Contohlah, Nor Izzati tu. Bella nampak dia tulis kat situ, share. Share it lah. Apa? Bella boleh nampak dia kalau dia share. Okay, so siapa yang betul Bella nak bagi bedak tabuk muah Bella RM39 untuk 5 orang. Okay, walaupun pakai fix brow saja kita tak lukis pakai pensel bagai, concealer kena on sis. Okay, concealer saya sukalah concealer Ripa. Mampoi!
Concealer ke tu? Ha, nak pergi klinik pun, mak kena helok. Ha, bukan anak je helok, kita kena helok. Tertambah aku ni kan mak nuat kan? Kalau jantan, kalau nak, orang tak aduh, make up apa. Ha, tu dia. Okay. Ha, tu dia, kita concealer. Tak gelar alang nak pergi cucuk anak lagi. Ah, mak nak singgah Hamas Sentra. Sebab PMC tu sebelah Hamas Sentra. Ah, tu je mak mekap tu. Ya apa pun. Ah, boleh pergi dapat apa cuci-cuci mata tak pada mobil ni. Okay, concealer. Saya ambil concealer Rifa. Seronok no. Bagus pagi rasa boleh tengok gunung kanan. Ni tengok view depan depan muka Belas ni. Oh, lecuk kata tu. Ah, Bella ambil lah job makeup pengantin. Ah, Bella ambil lah. Hampa siapa tak ambil. Ambil, hampa ambil. Okay. Bella's concealer dekat bahagian atas juga. Ah, makeup pergi klinik hampa pun. Walaupun dah pergi klinik, kenalah makeup. Ah, tu dia kening. Kening saya, orang kata simple pun. Kena pergi nampak bentuk kening juga. Ah, tu dia. Ini air apa weh? Ini air satu. Ini air satu. Dusun Gawan buka dah. Ingat macam nak pergi lari pergi Dusun Gawan lah. Ay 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 ay. Tu kening tu. Ah, kening kalau nak concealer ambil pakai concealer Rifa ni. Sebab concealer Rifa ni dia elok weh, tak tahu lah nak abang macam mana concealer dia. Memang malah tu lah tu lah tu. Kita buka. Ya cap cap madallah. Ya cap cap ya cap cap. Nah, kita buka ya tak tak. Okey. Okey, saya ada buat kening saya nampak tak? Kening saya mohon-mohon lagu ni je. Ahwallah. Bella like dekat Facebook je. Dekat Titi Bella tak like. Ya, dekat Titi hari-hari Bella dia like ya. Hey, ulen itu hayilta. Okey, ambil brush kosong kita blend. Kita blend. Ah, ha? Kita blend. Sungguhlah nak pergi buat makeup klinik pun. Oi, kenalah lawa. Kening tu kenalah plantin. Ah, ha, tu dia tu. Tak gaduh ni. Bella tak pakai pencil. Tak pakai apa. Bella pakai fix brow sugar gold je. Letai. Oh. Ulu letai la bella tu sai. Ti helen. Tu dia. Tak dapat lah kening. Ah, gold lah kita punya kening. Cantik view. Terima kasih Bella. Okay. Bella. Ambil brush. Kita blend. Nazal wala. Sat kita nak tutup kita punya peta-peta kat muka ni ha. Oh, tu dia cuk letup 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 kata. Okey, lawa. Dah kening lawa segak lagi ni kita buat eyeshadow. Eyeshadow kita nak buat simple, jangan buat di klinik jangan apa pun. Letak Lalisa primer kiri dan kanan, jangan letak banyak sangat, letak agak-agak. Okey. Okay, saya ambil ni ya, Lalisa primer. Oh. Dek, dekat kelopak mantah kan weh. Tak masak dah. Tengok live Bella mampu weh. Ni Bella masak habis dah. Bella buat masak lemak cili padi dengan ikan goreng. Ah, tu dia. Lebih tu sudah kata. Sedap dah kata apa. Letak Lalisa primer. Lalisa primer ni dia untuk tahankan kita punya eyeshadow. Nak bagi eyeshadow kita mintil, lama, terang, elok pakai dia, kena letak Lalisa primer. Rega dia RM39.9. Lama tak make up buat kening. Lepas bersalin sampai loni tak dan, tak dan. Tak dan nak make up. Payah eh, ada anak aluih ni tu dia. Sungguh. Hak tu Bella sokong. Saya pun tak dan naknya. Tapi saya kena dan juga. Haa, tu dia. Letup sis. Oh, terima kasih. Ah, boy, aku kan boleh dengar lagu Arab ni. Dia kerja nak golek je. Okay. Lalisa primer. So, orang perempuan kat sini kena ada dalam handbag. Kena ada dalam handbag seorang satu ni. Lalisa primer ni elok nak. Tambah lah ni tak berapa hari nak raya tu dia. Nak pergi kenduri rumah raya rumah orang tu. Nak pergi kenduri rumah raya. Nak pergi kenduri. Eh, nak pergi kenduri pula dah. Ha, kenduri pun boleh. Nak pergi raya rumah orang kena pakai Lalisa primer. Barulah shadow tu maintain. Makcik bawang tengok tu dia shadow dia. Ha, terang elok metau lah Lalisa primer bak tu. Ah, dia. Okay. Mana eyeshadow? Untuk eyeshadow saya nak pakai color yang lembut-lembut. Saya nak pakai color coklat je. Color coklat je apa satu satu color eyeshadow je.
Bella pakai palette eyeshadow Sugar Go yang edition lepas-lepas. Bella ambil colour coklat sekejap. Loh, brush aku nak patuh tu. Okay. Letak colour coklat. Letak dekat corner mata tu. Woo! Lagu ni. Ni. Letak dekat kelopak mata hang ni buat lagu ni. Ya Allah, nak pergi makeup klinik ni. Walaupun nak pergi makeup klinik, tapi kena elok lah juga apa-apa. Nampak ni, Bella bagi laju-laju ni. Apa boleh follow tengok ni, tu dia. Bella buat makeup live kot. Tu dia. Terblend. Allah buat hang. Tu dia. Oh, letak satu colour eyeshadow pun letup je, sis. Okay, blend. Tu dia, letak satu colour eyeshadow pun nampak letup, sis. Lepas tu kan, sis. Bila sambil yang shimmer pula dah, matte eyeshadow. Colour macam pink belacan, Bella letak dekat eyelid. Bella letak dekat eyelid Bella. Tu dia. Okay, Bella letak dekat eyelid mata. Okay. Dah lagu ni je kita punya eyeshadow kita. Simple je. Yang penting eyeliner. Mana eyeliner aku? Aku tak ambil ke eyeliner aku? Apa dah? Sudah eyeliner tak ambil. Sebab dah Bella cari eyeliner, Bella. Apa dah? Eyeliner aku tak ambil. Aku nak bubur. Mana eyeliner? Yang ni habis kita. Eyeliner Bella yang ni habis lagi. Yang ni eyeliner ni. Habis ke eyeliner ni? Buat eyeliner aku tak ambil eh. Sebab Bella tengok, yang ni Bella punya eyeliner ni kering ya, habis lagi. Ada lagi, ada lagi. Yang penting kenalah pakai eyeliner. Mata saya kalau tak pakai eyeliner, super mengantuk 4 jam. Kena pakai eyeliner. Bila pakai eyeliner ni, barulah nampak macam mata segar sikit. Tu dia. Eyeliner Mua Belas ni RM29 je, apa? Loh, lagu nanti apa ni? Macam kapuh ni. Lagu Habibi. Tu dia. Bubuh eyeliner bagi cakok sikit ujung ni eh, apa pun. Tu dia. Amboi. Nak pergi cucuk anak ke mak nak pergi cucuk ni? Eyeliner mak tak mau kalah ha? Amboi eyeliner mak. Amboi eyeliner mak serupa mak nak pergi cucuk ni lebih banyak. Bella tak boleh buat apa dah. Bella memang suka eyeliner berpanjang ni. Tu dia. Ni eyeliner Mua Belas RM29 je. Okay. Eyeliner kami kerah weh sebab lupa nak tutup dia lah. Eyeliner satu je sebab dia liquid. Dia kalau kita tak tutup memang dia kerah tu weh. Dia punya buruh tu sopan dengan ketul batu. Ambil eyeliner Mua tu. Kita buat tu. Allah mak. Tu dia. Suara tidur. Tengok lah sekejap dia bangun ke dia lena. Kalau dia bangun saya buat live sekejap. Apa tu tengok dia lagi dia live no. Bila lalu bawa dia dalam TikTok live. Okay. Letup. Amboi. Eyeliner mak. Confident sikit kita punya eyeliner. Eyeliner kalau ada lah. Sebab Bella memang gila dengan eyeliner. Okay, ni eyeliner yang edition lama. Yang baru dia kali hijau. Harga dia cuma RM29 je Bella punya eyeliner ni. Dia memang lawa. Okay. Kenalah kepik bulu mata. Tak usah. Ni nak pergi klinik tak usah dah pakai bulu mata. Hang nak pergi mana? Hang nak pergi makeup event ke? Hang nak pergi cucuk anak. Tapi kalau hang selesa pakai bulu mata, pakai je lah. Tak salah pun. Cuma orang kata nampak over sikit. Gitu. Okay. Bella ambil mascara 1 minute miracle. Kita pakai mascara 1 minute. Weh, lagu ni aku sedap weh. Sambil kita tengok view depan kita. Letup. Tu view depan Bella sekarang ni. Bella flip kamera pun tengok. Tu dia. Elok no weh. Weh, elok dah weh. Elok no, alhamdulillah lah. View daripada tingkat atas semua Belas ni.
Allah mo. Ah, tu dia lah tu. Ah, balik lah. Sudah lah tu saya tengok lama tengok mobil lah sudah. Ah, video ni. Bilas ambil mascara One Minute Miracle kita pakai. Sebelum pakai segala makeup kena prep dulu muka. Saya prep siap-siap pakai sunscreen. Sunscreen favorite Bella, skin malis. Benar skin malis aku. Bella pakai sunscreen tau. Tama-tama siang kena pakai sunscreen. Sunblock lah senang. Senang sebut. Sunblock. RM39 je skin malis tu. Okay. Okay, sekarang ni saya nak letak sedikit green corrector, orange corrector. Orange corrector aku sebenarnya dah habis dah. Hai Rosiara, Rosiara. Eh Rosiara tak mau sponsor ke sebatang dua untuk Mobile Lux ni? Okay, habis dah Mobile punya green orange corrector, so I pakai green corrector. Untuk merah-merah sebab muka Bella banyak merah-merah. Bawa gelap-gelap merah-merah tu dia. Tak mana merah ni weh. Haa, tu dia. Kita bubuh. Bubuh tak ada betul-betul je. Tak ada betul tak usah nak bubuh. Okay, tak ada betul tak usah nak bubuh. Okay. Haa, tu dia. Tak ada betul tak payah nak pakai. Ada betul kena pakai. Green corrector untuk parut-parut kemerahan dekat muka. Haa, tu dia. Haa, tu dia. Okay, dek-dek-dek macam tu weh. Alalalalala. Oi, mama lah dah buat. Ya, masa. Okay, saya letak green corrector, Rostiara. Oi, dep. Kalau pakai letak orange corrector ke green corrector lah, ada dep dah sikit. Janganlah lah betul ya, tak dep. Tak dep lagi. Nah, bubur foundation tak nampak. Nampak tu dia jadi kalau apa. Dep lah sikit. Ha! Sedaan lagu kan? Oh, lagu ni saya sedap. Lagu ni malam-malam saya suka pakai handfree. Letak kat telinga, anak lena semua. Barulah mahu me time. Ah, dia. Okay, hari ni saya nak pakai Okaya Cover Killer. Yang ni dia boleh tutup kita punya parut-parut segala magic. Macam pakai mask. Okay? Macam pakai mask. Cover Killer by Okaya. Okay. Mana dia? Okay. Saya bubuh dalam 2 pump. Woo! 2 pump sis, 2 pump. Okay, 2 pump. Yang ni foundation cover killer daripada Okaya ni, harga dia RM49. Hang jangan risau, lah hangpa tengok. Bella punya pop parut dekat muka saya hilang ni. Magic. Oh, makeup nak pergi klinik kemain. Okay. Oh, dia ni. Ah, bubu. Saya buatlah dot-dot sikit lah apa pun. Nak pergi klinik. Ah, make up. Nak pergi klinik. Siapa yang suka make up simple? Tak kisahlah. Nak pergi klinik ke? Nak pergi kenuri weh. Ha, tu dia. Nak pergi kenuri ke buat look ni? Ha, takkan tak elok. Ah. Prep muka pakai moisturizer. Serum dulu. Baru letak foundation bagai ni. Okay, kat celah-celah ni kena bubu. Bubu. Tak kita kot lupa. Ha. Kalau ada jeragat pakai apa? Okey. Kalau ada jeragat, jeragat ni letak orange corrector. Ha, green corrector ni pun boleh letak, tak ada masalah. Oh. Jeragat ni kalau untuk macam Rostiara punya corrector ni dia hanya untuk cover dalam mekap. Habuang mekap hilang ada balik macam asal. Tapi macam jeragat ni selalunya kita kena rawat dia dengan pakai serum treatment dia. Ah, tak pun kalau ada duit lebih sikit pilih laser. Ah tu dia. Laser pun makan turn apa? Nak hilang. Jeragat lah paling pegak saya ni nak hilang. Okay. Dia. Aku takut kena tudung. Okay, duduk dia kat sini. Ayo tu duduk dia. Jangan ada orang yang sana orang yang sini duduk dia. Kita nak blend kita punya foundation ke? Ah. Kau apa tu Bella? Bella pakai kot light. Kod like, darling. Kod like. Foundation Okaya Cover Killer Foundation. Apa tengok betapa covernya dia. Okay. Memang letup sis. Aku punya spine. Betul Bella spine. Okay. Saya nak ambil spine. Okay. Nanti saya tak mau make up. Loh, saya kan. Loh, pasal apa tak mau make up? Ikut sekolah kalau nak make up, make up. Kalau tak mau make up pun tak apa. Terpulang.
Salam dari Brunei. Hai Mariposa. Wih, cantiknya nama dia. Oh my god, love lah. Mari, Mariposa. Wih, lawa lah. Okay. Sahabat saya, tidur aku ni mesti jangan duduk jatuh. Okay. Saya nak blend mana kita punya cermin. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita blend kita punya foundation. Saya pakai foundation. Oh, kaya lah. Duduklah dia-dia. Apa eh? Duduk tak senyak tu. Okay, kita nak blend. Ah, hari ni Bella pakai foundation. Saya tak blend dengan argan oil. Hari ni saya tunjuk pakai foundation je. Kita nak tengok betapa coverage ni. Ah, foundation ukaya letup sis. Tu dia mercik liuk kat skrin tu. Nak hari Bella ngotok. Ah. Okay, kita buka lagu. Tak, lagu aku mesti apa masalah dia ni. Okay, jaga, jaga, jaga. Dia, okay. Okay. Tu, lagu kalau tak ada, nak hari pisang. Okay. Dek. Okay, nice. Okay, dek lelok. Okay, kita nak bawa main turun sikit. Bawa lebih kat turun, kat leher. Apa pun. Haa, gitu. Dek, mana lagu ku ni? Haa, kita dek macam ni. Tuduh. Hilang dah betul-betul kita. Loh, awak yang tak ada lagu ni. Haa, tu. Oh, lagu ni style, serius. Bella pakai kot apa ni? Kot light. Paling cerah sekali. Video, helonya. Foundation, oh kaya. Letup sis. Anak mata. Make up tapi klinik ni nak. Oh, tapi kalau nak make up pergi menarik dengan abang pun tak ada masalah. Okay. Okay, lelok. Okay, tak boleh blend. Okay. Dekat bawah mata bila tak bubuh bagi habis lagi, saya tinggal sikit dekat bawah mata macam tu. Windy ada luka ana mata. Okay, saya dab dulu eh, sahabat saya. Cover Killer Foundation daripada Okaya Malaysia. Harga dia RM49, saya boleh angkat balik. RM49 ha? You dapat sekali dengan beauty blender free oh. Ah, tu dia tu. Mimbi at the looker. Apa beza stick liquid and foundation kawan gila tu? Ni, dia bentuk beza daripada tekstur lah. Ha, tekstur dia. Kalau cream dia lagi mampat lagi, dia padat kan. Ha, dia lagi padu dia punya cream tu. Tapi dia sedikit berat lah berbanding liquid. Ha, kalau untuk dalam makeup lah. Ha, tapi dia lagi padu. Dia ada kelebihan, ada kekurangan ya. Kalau liquid dia lagi ringan lah berbanding cream dengan stick. Ha, tu dia. Tapi, kekurangan untuk liquid ni kita payah nak dapat betul-betul yang coverage. Ha, tapi kalau macam Okaya ni betul-betul full coverage. Nama apa? Cover Killer Foundation. Dia memang betul-betul cover killer lah. Dia memang coverage dia tinggi. So, maklum. Sepan tu kering ke lembab? Kena lembab. Kalau terlalu basuh pun tak lawa. Basuh sangat pun tak boleh. Kalau sepan terlalu basuh, foundation tak lekat sis kalau kita blend kat muka. So, sebelum kita nak pakai tu, sepan tu kita basuhkan. Tapi bila kita perah, dia tak keluar air tu, okay. Tapi kalau kita pegang tu, kita rasa lembab. Sepan kena lembab je, yang kering. Tapi kalau yang jersey, boleh je kering. Cuma kalau sepan ni lembab, lagi lawa. Lagi senang blend, orang kata. Ha! Ni nampak ni. Ah, senang je. Dek. Ah gitu. Aku mahu this is Sally. Okay, saat bila nak blend pergi lek helok lagi dah apa pun. Lagi. Ha. Okay. Tu, oh, blend pergi lek helok. Ha. Dek, lepas tu saya suka buat kening siap-siap. Saya suka buat kening siap-siap. Mana kak campur sikit, tambah sikit lagi. Tambah sikit lagi. Okaya eh. Amboi kata perempuan Mua Bella ni. Ha. Tambah sikit lagi. Oh, tu dia. Blend. Tak nak mana. Saya takut kena tudung. Ha, tu dia. Oh, dia. Ha, tu.
tu dia. Amboi. Malah cerah masa depan nombor orang pakai Malaysia ni. Okay, kita plan. Celah hidung jangan lupa, tu tepi hidung. Sedia, ya belas. Okay, dekat bawah-bawah mata ni, ha, kena blend ni. Tengah hari ni. Yang penting pakai sunscreen. Ha, tu dia. Okay. Dab dekat ni. Kemih lah, mok pun. Nak pergi cucuk anak tu. Nak pergi cucuk anak kat klinik. Mok pun bersiap tu. Kalah pengantin. Doa. Enggak cuci simple je. Dia. Okay. Sabar asap ni. Dia lah. Kalau nak dia, aku kena dia lelok. Aku kena dia pergi lelok. Haa. Haa. Tu dia. Dia pergi lelok. Kan? Haa. Kena tengok. Haa. Tengok usia depan-depan. Haa. Bila pakai ikut like tak sajalah. Nak nampak cerah sikit muka. Haa. Dia. Assalamualaikum bila. Waalaikumsalam Ima. Cik buat kerja je love. Eh. Tadi luar air kau. Meluat lah. Busy dia. Kalah influencer lah ni. Haa. Ikut Malaysia. Haa. Biasa lah. Haa. Duduk tak sengak. Ada masa dah nak jumpa orang tu lah ni. Famous. Oh dia, okay. Ni. Saya dia. Okay, nampak macam dah lah macam letup dah elok kan. Kena set the suara dia. Kalau tak set the suara dia tak boleh. Kena set sis. Kena set. Okay. Abang Sat. Aku kalau buat foundation ni aku memang blend. Ha, gila ha. Orang nak tengok depan-depan kan. Kena lah blend gila elok. Dia salah satu untuk foundation ni kan. Blending kita untuk muka ni, dek blend ni, kena bagi elok-elok apa. Kalau dek tak lawa pun tak boleh kak. Kalau foundation lawa, dek tak pandai kak, tak boleh kak. Kena dek tu kena pandai, kena elok. Tapi kadang biasalah kita ni manusia kan. Kadang-kadang kan kita rasa macam elok dah. Lelah tak apa nak elok. Payah nak cari sempurna ya dalam hidup ni. Tak ada orang sempurna. Gitu. Kekurangan tu biasa-biasa. Biasa. Okay. Semua ada kekurangan kan? Okay, nice, love. Nampak tegok sikit lah. Ni nampak lah elok sikit. Bagi cantik sikit kami. Ya Allah, Bella mana ada lawa. Ini Bella mana ada cantik gila-gila kan? Tapi manis tu ada lah. Okay, nice, love. Okay, tengok dah. Hari ni kita nak letak, kita nak bagi cerah sikit dekat undertone bawah mata kita ni. Okay, letak sikit concealer. Letak sikit talong kiang dia tu. Okay, blend. Concealer, saya letak concealer True Looks. Tak siapa ya, ya liuk kau macam duduk merecik ni. Okay, letak sikit concealer dekat bahagian bawah mata. Letak dekat tu. Tengoklah atas ni. Lawa lah view kami. Saya pergi belanja lagi. Tu, view kami weh. Kami nak view kami weh. Ya Allah. Weh, lawa dah weh. Weh, tengoklah view weh. Lawa dah. Comment lah sikit apa. Tu weh, lawa no weh. View me weh. Lawa no. Tengok kan orang kata kan. Lawa kan weh kan. Sudahlah, tak masalah. Lawa no, Masya Allah. Tak ada pergi New Zealand tak? Kita ada keriang New Zealand. Keriang Len. Tak ada pergi New Zealand dah. Kita ada keriang Len kat sini. Nampak tu? Ada pokok nyok, pokok keriang. Tu. Pokok pinang. Nampak pokok pinang? Pokok pinang, pokok keriang. Tu dia lagi dah. Pokok pinang ni kau apa tu? Kelapa sawit kau apa tu? Tu dia. Kata orang Bella tu. Depan Bella sekarang ni view yang tu. Saya suka sangat dengan tengok yang hijau kan. Bila tengok hijau ni rasa macam tenang ya kan. Rasa lapar, dadu-dadu, tak ngungak-ngungak sangat. Okay. Pakai kita set loose powder. Oh dia kata. Loose powder hari ni. Hari ni. Okay, loose powder apa? Okay. Bersempena kita nak bagi 5 orang yang bertuah. Bedak tabuk muah belas ni. Kita pakai bedak tabuk. Bedak tabuk muah belas. Bila pakai kod natural.
Eh? Halui bedok belas ni. Set satu muka hang weh. Tak aku kena ada cermin dekat. Okey. Woi, lembutnya ya Allah gebu. Okey. Doh anak dia kelim lah. Woi, Ica. Ica. Doh duk keling pula doh. Tu hang beringat lah doh. Ica. Oi, awak apa suka duk keling eh? Hai. Awak kena eh? Nanti saya aku kutip paha ini. Kena lah suka duk keling. Oh. Okay. Syong tau, dia berani-berani je bedok belas. Tapi taklah berani macam ekstrim tu. Ha, dia ada mie lembut-lembut eh. Rasa macam orang ni lah, sejuk. Ha, kecil sikit liang pori tu. Ha. Tu. Sedap lah kata. Awak pasal apa hampa duk kelingan ni? Hai, Chow. Tu dia awak kat rumah ni. Hampa apa? Ya, aku penampak lagi. Ha. Oh, kan duduk di kuk orang. Orang nak pergi cucuk anak. Tak piak main sentera tu. Nak pergi cucuk Asmara je. Allah dengar sangat orang nak pergi main sentera tu. Allah eh, telinga lintok. Kalut. Ah, sorry anak, tadi iklan dia. Biasa lah mak-mak sis. Ah, belas kalau jari. Ah, apa ya? Ah, lagu tu ya, rutin-rutin harian mak-mak je. Ah, saya bukan jenis mak-mak macam ni. Ai, kenapa tu? Gaduh-gaduh. Ha. Belas yang tu version Hani Zalika dia macam tu. Dia lembut kan? Soft spoken. Oh, kalau belas ni. Jin spoken. Ha, okey. Kalau anak kelain jangan gaduh. Nanti mama marah kan? Ah, tiba. Ah, ya. Mak-mak utara. Hama poi. Mak-mak utara. Ha, apa dia? Hak spoken. Aku ha, larang tak dengar. Hama poi. Betul tak? Ni hasil ni. Betul tak weh? Weh, betul tak? Betul tak? Mama garang je tak? Tak. Ha? Tak. Sungguh kah? Kau hancik aku dah biar main sendera. Kau kata aku tak garang? Ya. Lekah? Tak mahu. Mama garang ke dah ni? Tak. Ha? Ha, nampak? Walaupun mak macam dengan hak organ, dia tu kata adak tu. Sebab apa? Ingat mulut je. Tapi kadang-kadang kutih juga. Mai dengan larang untuk mendengar ni. Ha, mampoi. Makan nasi tak kutih masuk pinggan, kukutih. Ha, ingat apa? Ha, basuh makan pandai nak masuk pinggan tak kutih. Ha, mampoi dengan aku. Ha, bukan kata kita aja, pak-pak dia sekali kukutih pak dia. Ha, mandai ha. Najib mau pergi mama pergi ayat amal hidra kita aku tak kira. Betul ke mama tak kira? Betul. Ha? Tak, tapi mama tak hidup. Ha? Eh, mama ingat mulut je. Oh, mama ingat mulut je. Are you sure? Are you sure? Okay. Okay. So now, I nak shading. Hoi, dah pakai. Duh, apa tengok? No, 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 tengok ni, no. Ni, belas kalau pakai loose powder, nampak letup, sis. Letup, sis. Maksud dia. So, awak boleh dengar sampai blok sebelah. Ha, bukan kata blok sebelah, sis. Satu lalu start, sis. Ha, terkejut, sis. Dilema dengan seorang membelas ni. Okay, nice look. Okay. Kita kena pakai blusher. Sebelum pakai blusher, kita nak shading. I nak shading dengan Cik Puan Gorgeous punya palette. Dia ada highlighter dengan shading. Sedapnya lagu ni. Love. Okay, kita nak shading hidung sikit. Okay, saya nak shading hidung. Oh, view. Nampak view Barbella tu? Oh, okay. Kita view. Kita view. Kita shading. Cik Puan Gorgeous, Cik Puan Gorgeous punya shading. Sikit je, sikit je. Oh dia.
Dia memang pigment lah. Dia punya shading memang pigment lho. Okay. Dia memang shading dia memang. Oh. Eh, buruk-buruk duk lintas-lintas pula dah. Lawa betul buruk-buruk duk lintas tu. Okay. Okay. Shading hidung sikit yang popon. Haa, sudah. Bawa main naik ke atas tenin sikit. Barulah dia nampak tulang hidung tu sebaris tu. Sama lah Bella bergegak guna riang tu. Hama pui. Haa. Haa, lawa dah. Bubuhlah highlighter kat hidung sikit. Haa. Highlighter pun kat hidung sikit. Tengah banyak-banyak pun sikit-sikit yang begini nampak merelit dah hidung tu kan. Haa, lepas tu letaklah blusher. Blusher pun dah nak pergi makeup klinik ni. Tak suruh dah blusher macam dengan wayang tu kan. Jangan nak bayar punya macam bubuh merah menyalur sangat. Bubuh macam medium-medium je colour. Kita nak ambil blusher Mary Queen. Kau kosong dua Mary Queen. Mary Queen blusher kod kosong dua weh. Kod kosong dua sis. Woo. Haa, tu dia. Blusher dia RM29 lawa nak mampu eh. Dia lawa macam nak mampu pulak. Yang penting kat colour dia weh. Tu dia. Orang perempuan kalau buat blusher dan dan nampak berseri ke. Haa, tu dia. Mak-mak utara mulut je berisi tapi hati lembut. Sungguh hati lembut. Lembut tak nak habis. Tapi garang tau. Okay, saya letak blusher Mary Queen. Haa, tu dia. Blusher daripada Mary Queen letak kat hidung sikit apa-apa pun lah nampak ke Korea sikit lah. Blusher Mary Queen RM29 je lawa gila yang ni kod 02. Siapa yang nak dapat kan, siapa yang nak beli 02 dia punya kod. Very nice and love. Sedapnya lagu ni, lagu tajuk apa weh? Weh, lagu tajuk apa ni? Lagu ni? Oh my god, jelah. La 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 la. Ta na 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 na. La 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 la. Na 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 na. Weh, sedap weh, tajuk lagu ni.
Berapa minit Bella 40? Tu dia, dia ambil Aishwara ke? Dia pun nak tengok Aishwara ni. Aishwara mama mana? Aishwara mama ni? Aishwara mama nak sakit lah ni. Mama kata Aishwara mama nak sakit. Lagi lagu ni kena band mampu. Lagu tak boleh. Icha, tisu basah Icha. Lagu ni, nak mampu ke? Lagi Facebook kau boleh buat lagu ni ni. Pak, apa sahabat Zat? Aku nak ambil tisu basah. Oh, nak buat surprise ni. Yay, ulin. Sat, nak ambil Aishwara. Okay, Aishwara on the way. Aishwara on the way. Aishwara on the way. Oh my God, ni. Aishwara on the way. Sat, nak ambil tisu basah, Sat, babe. Madalah. Yay, cepatlah tisu basah. Ni lambat lah, tengok lah ni. Sat, mama ni. Aishwara tak tidur ke, apa kata? Aishwara, lepas tengok Aishwara, okey? Lepas, ni kawan mama tak tengok lagi dekat Bebo, dek. Lalu dia tengok dalam video dia gambar, kan? Ha, ni kita tengok lah, dek. Lah, duduk tak senyap lah. Lekas ni, nak mama nak pegang, kan? Okey, Aishwara! Aishwara! Aishwara mama mana ni? Lepas nak tengok mama ni? Lepas nak tengok mama. Lepas nak tengok adik ni? Oh, adik tengok apa? Pemandangan? Okey. Satu. Adik. Adik. Sabar, Sat. Bu. Dia tak tengok Icah pegang, Icah. Kenapa? Pegang adik, Sat. Pegang adik, Sat. Dia jatuh. Sat, mama nak ambil. Okey. Mama. Okey. Mana Aishwara? Bismillahirrahmanirrahim. Mata kuyuh. Aishwara ni lawa. Halo. Dah tengok ni. Hai Allah. Aishwara. Tuh, tengok. Aishwara ni lawa. Tengok kamera. Tengok kamera. Tengok kamera. Dia. Tengok kamera. Aishwara. Hari ni dia nak sakit. Mama nak pi cucuk dia. Tengok. Hai. Assalamualaikum. Dia. Assalamualaikum. My name is Aishwara Nilova. Tengok mama. Nama saya Aishwara Nilova. Bah kulihamu saya. Ya tu betul. Ha, apa kau tengok anak aku? Tak tengok aku dah. Ha? Apa nak? Ah, lepas kau tengok adik, tak tengok mama dah. Macam mui. Ya. Okay. So sekarang ni I nak pakai lipstick. I nak pakai lipstick untuk pergi klinik cucuk Aishwara. Wait, hang masuk aku di tengah live. Lagi have free hair. What? Ah, jom ah. Doh ni duduk tak senyap ni. Allah. Allah. Ni mama nak bubuh apa lipstick dulu mana ni? Tu head bin pun jadi kotlin nak apa pun. Head bin pun jadi kotlin nak apa pun. Berapa kg satgi Bella share? Berapa kg Bella pun tak tahu lah. Hantar sungguh lah anak darah ni, hantar sungguh. Okey.
Sekarang ni saya nak pakai lipstick, okey. Aishwara tengok mama nak pakai lipstick. Kita nak pakai color-color striking sikit. Ah, tu dia. Makeup lebih klinik sih tapi mulut merah kan. Hak ni dia pensyen mata dia kuyu sikit. Bila pakai muah by bilas kot selamanya. Berapa bulan tu? 3 bulan ni. 3 bulan. Okey, tangan Michelin tu, tu dia. Okey, bilas nak pakai kot selamanya. Kalau merah ya mulut mak hang. Okey. Adik jangan nak tanya-tanya, adik jangan nak tanya-tanya. Sabar sat. Okey. Tak gilu, tak gilu. Mau pegang ni payah nak bagi dia pegang. Ke. Dia kada nak serendiah, serendiah hang ya, tengok tu. Aisyah. Okey. Ya, siap dah. Tu kalau tu jatuh yang sekmah pakai biji oil. Janganlah, dia tak boleh pegang lagi ni. Haa, tu dia, okey. Kita pakai muah pebelas kot selamanya. Oh, gitu, muah lebih klinik. Oh, boy. Oh, dia kacau yang cerita. Eh, ni kacau dia cerita. Eh, ni. Oh, mungkin sabar lah, siap. Dia kata dia nak cerita, dia cerita, dia kalau dia cakap, sudah lah, saya dah lakak, dah lah sama. Okay. Oh, boy. Ay, kot selamanya pun lawa lah kita tengok. Dah. Ui, lawa lah kot ni, mo. Hello. Nampak je mamat Arab, mo. Aishwara, Aishwara, Aishwara dengar nak pakai tudung mama. Eh, hey, budak. Nuh, tengok tu. Aishwara tengok tu. Tangan Michelin tu. Tangan Michelin. Nuh, tengok tu. Ni, tengok ni, tengok ni, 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 ni. Nampak ni? Ha, tu. Eh, hey, wah. Aishwara, Aishwara. Tak, mata tu kuyuk. Mata macam ngantuk-ngantuk. Oh, no. Oh, tu dia. Okay, hello. Okay. Oh, Allah, belum mahu tidur mahu di klinik pun. Ah, tu dia. Masya Allah, Aishwara. Wara, Aishwara. Aishwara tengok depan tu. Ah, senyum, senyum. Senyum. Dekat. Coco melon, coco melon. Okay, mana? So, Aishwara ni. Aishwara tengok ni. Figured I had you to if we a trouble with Eddie. Strike aku ni. Tu, kan? Mata kuyu-kuyu, mata larat tak larat buka tu kan. Mata kuyu, mak kata kan. Mata belah tok wan sana tu, mata kuyu-kuyu-kuyu mak kata kan. Mata kuyu-kuyu-kuyu kan. Kan? Mak dia memang hingat, hingat pada anak habaq. Ui, burung lalu lawannya. Gigit paha tak? Tu dia. Nah, gigit paha. Tu dia. Ha, tu dia. Paha tu. Ni, ha, ni tampak dekat mak. Ha, ah, tu dia. Okay. Okay. Okay, lawa lah, lawa lah. Ha, tak boleh nak spray lah sebab dia ada sebelah. So, saya tak boleh nak spray tak, saya takut kena dia. So, saya tak spray lah. Ha, tu. Ha, so, nak tengok anak ni lah suara. Aishwara ni lofa. Aishwara. Tu. Tu adik. Tu kawan mama nak tengok tu. Hai sikit kan. Habis dah rambut pun jadi kotleng lah. Duduk headpin balik kotleng lah. Aishwara. Ha. Tu dia. Okay adik. Lekah apa kata tu? Lekah apa kata tu? Lekah apa kata tu? Aduh, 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 aduh. Baru bangun Lena bawa. Eh, bangun, baru bangun Lena. Muka manual lah. Muka manual. Eh, hey, mak dia anak dia teruk. Muka pak juga iklim kan? Muka abah ke muka mama ni? Muka abah ke muka mama? Okay. So, Bella dah nak pergi klinik dah.
So thank you so much yang tengok. Saya dah nak pergi klinik dah apa. Bye bye, love you. Okay, bye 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 kawan mama. Bye bye. Ha, apa macam biasa lah. Ha, dia. Faham-faham ni? Oh, faham-faham ni. Belum nyusu ya, nyusu. Belum nyusu dia. Okay. Belum nyusu. Okay. Lepas tu Bella sulam dengan susu Similac. Rumusan satu. Susu Similac. Ha, Bella panggil susu Similac. Ha, tu dia. Dia beranak 2.8 kg. Ha, lo ni Bella tak tahu berapa kilo. Hari tu sebulan ke berapa? Tu lah sebulan ke dua bulan tu tu lah. Berapa kilo tu? Ha, lo I tak tahu sekejap bila bila update berapa kilo dia. Okay, so bye bye, thank you so much hamba. Love you. Bye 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 bye. Bye bye. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye. Ah, dia nak lepas susu. Hamba nampak dah. Nampak dah dia boleh cari. Bila tukar gelang ni bubuh yang ni sebab dia tak ada manik-manik kan. Dia tukar bubuh yang tu. Tok sok. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye.